Assalamualaikum, salam sejahtera, Sembang EPL episod 19. Saya Amir Fuad. Hari ini saya bersama dengan rakan saya, rakan seperjuangan Liverpool, Cik Nazmi dan juga Zarif yang dah lama menghilang. Zarif, lama dah kita tak sembang? Ada. Always around. Always around. Okay, kita terus cerita pasal Liverpool lah since dia orang ni penyokong Liverpool dan pakar, boleh kata bukanlah pakar tapi penyokong Liverpool lah. Hampir ke semua Liverpool punya game dia orang tengok. Liverpool hari itu sebagai juara bertahan adalah pasukan pertama yang tewas dalam 3 perlawanan berturut-turut di stadium sendiri sejak 1956. Aku rasa kali terakhir Chelsea kot 1956 tu. Apa terjadi kepada Liverpool kau rasa, Zarik? Oh, okay. Ada kata-kata orang putih, there's always first time in everything. And so itu yang terjadi kepada Liverpool. Tapi untuk aku rasa sebagai penyokong dan pendukung pasukan Liverpool, we should stand by them. You know, kalau dia dengan jujurnya they have been great. Cuma lately of course ada hiccup here and there. You know, everybody make mistake lah. You know, of course kalau kita ambil sebagai recent game, apa yang jadi dengan Becker, Alisson Becker and so on. Tapi untuk aku, again sebagai penyokong, aku rasa there's a lot of improvement dan boleh dibaiki. Dan betul, kita kena mengaku sekarang ni di tahap di mana memang keadaan tidak tidak berpihak pada pasukan Liverpool lah. Okey, 23 perlawanan musim ni Liverpool telah mengutip lebih 27 mata musim lepas berbanding musim ini dengan hanya 40 mata saja. Maksudnya musim lepas kalau tambah 27 ni 67 mata lah lebih kurang musim lepas dalam 23 perlawanan. Banyak pakar bola sepak mengatakan Liverpool nampak letih dan lesu dari segi fizikal dan mental. Aku nak tanya kepada Nazmi lah. Kau rasa adakah ini satu alasan atau memang Liverpool telah bermain banyak perlawanan sejak tahun 2018? Okay, make sense juga. Sebab Liverpool hampir ada dalam keseluruhan pertandingan sejak beberapa tahun lepas. So itu boleh jadikan alasan, tapi tak boleh jadikan alasan untuk selama-lamanya lah. So setiap masalah mesti ada penyelesaian dan saya yakin pengurusan Liverpool daripada top management sehingga manager Klopp sendiri dan juga pemain-pemain pasti membuat sesuatu untuk diorang datang dengan cepat. Sebab kali ini atmosphere, environment dan sebagainya sangat berbeza dengan tahun-tahun yang lepas. Macam yang aku pernah cakap sebelum ni, banyak kali aku cakap, this time around there is no difference between home and away because dua-dua pun tak ada fan dan diorang perlu berdiri atas kaki sendiri untuk recover secepat yang mungkin. Okey, Thiago salah seorang pemain berkelas dunia. Kita tahu Thiago sebelum ni bermain bersama Bayern Munich, sebelum Bayern Munich dan juga bersama Barcelona. Beliau dibawa masuk untuk memperkuatkan lagi skuad Liverpool, namun nampak macam belum sesuai dengan sistem Jurgen Klopp. Beliau dikatakan telah melambatkan tempo. Ini sesetengah pendapat lah. Melambatkan tempo dan Liverpool kini lebih banyak buat hantaran berbanding bermain direct play macam musim lepas. Kau rasa, Zarif, Thiago punca sistem pasukan Liverpool tidak berfungsi dengan baik? Untuk letak kesalahan atau beban atas Thiago, untuk aku personally, pendapat peribadi tak adil. Sebab kena faham setiap kali perlawanan ataupun gameplay semuanya diatur oleh tactical director dan juga coach sendiri, Jurgen Klopp. So kalau kita nampak secara dasarnya tempo game tu perlahan kalau dibandingkan dengan sebelum ni, aku berpendapat itu adalah memang pun perancangan daripada sideline sendiri. Bukan sebab Thiago, sebab tu gameplay tu jadi macam tu. Mungkin Klopp is trying to do something else. Sebab apabila dia because pasukan EPL ni, ini yang best menarik about EPL. Even bottom low pun boleh defeated top teams, you know, with just a slightly of different gameplay. So aku berpendapat
Klopp cuba lakukan sesuatu yang berbeza, tapi dia masih tak dapat lagi a right formula lah, orang kata the missing pieces tu. Okey, kalau kita nak bandingkan dengan pasukan Man City, Man City mempunyai skuad yang besar yang terdiri daripada pemain yang berbakat. Maksudnya City mempunyai skuad kedua yang baik di bangku simpanan. Liverpool pula tiada kelebihan dari segi skuad pemain. Bukanlah tiada kelebihan, tapi banding Man City mempunyai kelebihan dari untuk menukar-nukar pemain namun tidak akan mencacatkan sistem di dalam padang dari segi persembahan. Man City mempunyai pemain seperti Mahrez, Ferran Torres, Phil Foden, Bernardo Silva, manakala Liverpool mempunyai Origi, Minamino, Shaqiri. Adakah kau rasa argument ni adil, Nazmi? Kau rasa macam pemain macam Minamino, Origi, Shaqiri not good enough berbanding dengan Mahrez, Ferran Torres, Phil Foden, Bernardo Silva? Aku rasa setiap pemain ada kelebihan, ada kekurangan. Itu semestinya. Cuma susah nak cakap untuk season ni kan. Season ni tapi aku boleh nampak Manchester City ni sangat konsisten. Okay? Konsisten dan at the moment untuk Liverpool is not about player kan. Aku memang tak rasa player tu tak berbakat kan. Dia ada X factor yang lain yang membantu Liverpool sebenarnya untuk menangi kejuaraan sebelum ni. Dan X factor tu tak nampak kan untuk musim ni. Macam aku cakap, fan kita semua memang kita perlu bersamalah kan. Win, lose or draw, we still need to be there. Cuma pemain kena realise dan kena cepat. Kalau nak dapatkan perbezaan, setiap pemain yang ada dalam Premier League is a world class player, regardless from which team they are. That is for me. Zarid, macam mana Zarid? Kalau bandingkan Minamino dengan Origi, bandingkan dengan Phil Foden, Bernardo Silva, which one is better? Better depends on how you use them or how you deploy them. Aku percaya pada, so he know what he's doing, you know. So apabila dia masuk ataupun dia beli player ni, dia tahu where to put this player and how to play the game. So sebagai contoh, kalau kata sekarang ni kita ambil Mahrez lah, tiba-tiba ambil Mahrez letak dekat Liverpool, aku tak rasa Mahrez, we know he's good player, tapi aku tak rasa dia can fit in with the Liverpool punya system. Tapi Mahrez, sorry Zarid, tapi Mahrez is not a first team player untuk Man City. Dia boleh kata pemain yang masuk kejap, keluar kejap. Okay, Raheem Sterling lah used to play for Liverpool sebagai contoh, okay? And then dia pergi City. Aku tak rasa Raheem Sterling punya style of play sekarang bawa masuk, kalau kata dia patah balik Liverpool, dia akan fit very well dengan Klopp punya system. You know? So kalau kita cakap in terms of individual, yes, maybe City has a better player, tetapi when you put the player into a system, sebab kita main bola 11 orang, bukan satu atau dua orang in particular. So setiap player tu ada dia punya keperluan, dia punya contribution tu. And so untuk aku betul, kalau kita tengok daripada level of individualism, yes, maybe City has an advantage. Tetapi kalau kita cakap pasal sepasukan, aku rasa Liverpool, Klopp again lah. Aku percaya dengan Klopp. Okay, secara individu memang aku rasa dalam Premier League kebanyakan pemain ada sedikit perbezaan di antara satu sama lain. Tapi yang aku nampak dari segi kesilapan, modern football, kesilapan memang menghukum. Okay, Van der Sar buat silap, Amri Yahya boleh skor daripada jauh. So Manchester City lawan Liverpool, 2 kali Alisson Becker membuat kesilapan, itu kita akui. Dan tak kira mana-mana pemain dalam modern football can score goal. So we need to avoid mistake. We need to avoid mistake. That is also art of football in the modern days, I think. Okay, Jurgen Klopp mengatakan penjaga gol Alisson mengalami cold feet selepas membuat 2 kesilapan besar. Aku pun tak pasti cold feet tu what does it mean by him lah. Lepas tu dia cakap Klopp sebelum ni pun juga pernah kata pemain dia keletihan, pernah juga mengatakan Man United dapat lebih banyak penalti. Baru-baru ini beliau mengkritik satu wartawan ni apabila, tak tahu korang tengok ke tak, apabila wartawan tersebut tanya adakah Liverpool boleh mengejar Man City. Soalan dia soalan yang aku rasa tak adalah provoke pun, tapi tak tahulah, mungkin kau rasa macam mana? Adakah Klopp dah terlampau emosi ataupun kau rasa dah terlampau banyak alasan yang diberikan daripada dia, Nazmi?
aku rasa dia mesti menjawab soalan-soalan yang diberikan dan dia professional enough, dan banyak coaches atau managers lain pun pernah ada dalam situasi yang Klopp ada sekarang kan. Contoh macam Mourinho, ada banyak lagi manager lain pun pernah keluar daripada emosi yang sepatutnya. So in this hard situation, I think everybody also is quite unsatisfied lah kan. So dia kadang-kadang dia akan buat tindakan yang luar kawalan lah. So hopefully he will recover. And this is all about professionalism. So we need him back in the right way as soon as possible lah. Zarib, macam mana Zarib? Kau tengok situasi ni, kita tahu Klopp ni jenis yang macam happy go lucky, tapi itu bila Liverpool tengah menang. Dia punya interview best apa, tapi kita tahu juga dia seorang yang emotional, emosi. Kita tahu Mourinho memang emotional. Tapi macam mana kau tengok Klopp ni? Sebab wartawan tu kena marah sebab tanya soalan pasal soalan tu je. Adakah Liverpool boleh kejar Man City? Dia marah, dia kata soalan tu tak wajar ditanyalah apalah. Tapi betul-betul selepas game lah. Macam mana kau tengok? Mungkin soalan tu betul, cuma not a right time, masa yang tak kena. Jadi dia biasalah, kita ni orang yang kalau ada very high intensity when it comes to nak menang, and so bila benda tu kena macam tu, benda sikit je pun tapi dia provoke lebih, and so at the same time pada masa yang sama aku dapat rasa dia punya pressure. Aku rasa on his personal record, this is the first time yang dia kalah dekat tempat setinggi. On his personal capacity, not as a team, as a football manager. Aku rasa ni pertama kali Klopp kalah di tempat setinggi selama 3 kali berturut-turut. And so aku rasa dia sendiri pun rasa pressure tu sebab dia sendiri break his own record. Selalunya break his own record with doing by delivering cups and achievement. And but this time around is breaking a record with a very poor performance, dengan izin. So bila benda ni jadi agak normal lah untuk seorang yang begitu kompetitif untuk react dengan soalan yang macam tu. Tapi end of the day, again, we are human, bound to make mistake. Aku believe he will come back, he and Liverpool will come back stronger lah. Adakah masalah Liverpool sekarang ni sebenarnya sebab Matip, Van Dijk, Gomez mengalami kecederaan, Fabinho dan Henderson sepatutnya bermain di bahagian tengah? I mean, defense wins you title kan, or even last season, even you tengok Man City sekarang kuat pun because defense dia sekarang dah stabil. Adakah masalah Liverpool as simple as that, Nazmi? Yes, obviously. Okay, dia banyak direncatkan oleh perkara yang tak sepatutnya. Macam Klopp mungkin dia dah buat banyak percaturan throughout the season, tapi this time around dia tak dapat lakukan sebab benda-benda hiccup yang macam ni berlaku lah. Tak boleh nak blame Alisson sebab dia dah banyak bantu Liverpool kan season lepas, dan dia banyak main untuk crucial matches, so aku tak blame 100% to any of Liverpool player lah. Okay, Liverpool lebih dekat dengan pasukan Arsenal di tangga ke-10 berbanding Man City di tahta Liga. Liverpool masih lagi boleh mencabar kejuaraan ataupun target top 4 lebih realistik, Zarib? Aku masih lagi percaya Liverpool mampu mencabar. Macam Nazmi sebut tadi, dalam yang cantik yang menarik mengenai EPL ni, even the lowest rank top bottom half bottom tu pun boleh buat upset. Jadi never say never, itu yang pertama. Yang keduanya, untuk beberapa, aku pun realistik juga. So untuk beberapa matches yang akan datang, kita akan tengok macam mana. Kalau assuming, hypothetically speaking, if next 3 to 5 match, if Liverpool can get the most maximum points, 9 ataupun sampai ke 15 point, then they are still in the game lah for the title. Otherwise, then we have to readjust the bench, kita punya goal lah, and to just qualify for top 4. Okay, Nazmi, macam mana? Kalau kita tengok kan, Man City sekarang dah menang 13 perlawanan berturut-turut. Kau rasa macam mana? Liverpool masih lagi title favourite ataupun realistic top 4? At the moment lah, realistic top 4 for me. Realistic top 4. Why? Kenapa kau cakap macam tu? Sebab untuk mengejar kejuaraan dengan Manchester City yang bermain dengan sangat stabil, so aku rasa realistic top 4. Tapi
in the top 4 pun akan jadi banyak surprises kot. Sebab daripada awal season aku cakap because this season or maybe from half season last year kita mengalami situasi yang sangat pelik. Macam sekarang ni tak ada home, tak ada away. Bagi aku Klopp untuk kalah 3 kali berturut-turut dekat Anfield tanpa penyokong kan, bukan sesuatu yang bagi aku at the moment bukan sesuatu yang pelik lah. Sebab bagi aku tak ada tim yang ada kubu kuat sekarang ni. Manchester United strong away kan. So dia bagi aku season ni is still open, tapi aku sendiri I just need Liverpool to be in the top 4 for me personally. Okey, itu kata-kata penyokong Liverpool daripada Zarib dan daripada Nazmi. Kita akan tengok macam mana. Buat masa ni taring Liverpool macam hilang satu. So harapan penyokong Liverpool supaya dapat balik taring tu. Minggu depan lawan siapa lah? Leicester dengan lepas tu Everton lah. Everton, yes. So February is a very tough month for Liverpool. So rasanya di bulan Februari kita boleh tengok lah macam mana direction lah, arah pasukan Liverpool, direction pasukan Liverpool akan pergi. Aku nak ucapkan terima kasih pada Zarib dan juga Azmi. As usual, terima kasih kerana bersama dengan kami. Kita akan jumpa lagi di episod yang akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.